Hai, Assalamualaikum. Apa khabar YouTube? Hari ni aku nak unboxing satu action camera yang aku baru beli dekat Shopee. Bukan action camera je yang aku beli, aku ada beli dia punya external mic dan SanDisk dan memory card yang sesuai untuk action camera ni. Ni dia SJCAM SJ6 Legend. Tada. Okay. Yang ni dia ada gyro stabilization yang dia kasi tahu untuk kamera ni. And then adalah dia bagi free gift ni. So sekejap lagi kita buka. And then dia ada bagi free gift lens protector. Ini aku beli asing. Apa ni? Bateri dia 1000 mAh. So saya. And then aku ada beli external mic with clip. Dia sesuai untuk SJ7 dan SJ360. And then yang ni pun aku beli dekat Shopee. SanDisk Extreme 64GB. Ini aku beli dekat PH&Co. Dia jual harga ni RM57. SJCAM ni 40. SJCAM mic ni 40. And then kamera ni harga dia aku beli sekali dengan ni lah. Bateri ni RM498.80. Tak silap aku. Nanti aku akan letak harga dekat sini. Okay then, let's check it out. Apa yang dia bagi. Sebelum tu kita tengok specification dia. Image sensor 16 megapixel Panasonic, lens 166 HD wide angle lens, resolution for image 16MP, 14MP, 12MP, 10MP. Video dia 4K, 2K dan 180p. Bateri dia 1000 mAh and storage dia support up to 128GB. SJCAM ni dia tak sediakan memory kat kita kena beli asing. Jom. Dia dah bagi kat kita waterproof. Okay. Waterproof kamera ni, and letak sekali dalam ni kamera. So ni letak dulu. Ni free gift. Kamera. Okay. Boleh bagi lagi. Mounting. Kita tengok apa. Senang kena buka.
Oh, okay, faham. Satu dia bagi yang curve kat kita, and then satu lagi dia bagi kat kita flat. Aku sebenarnya aku tak tahu macam mana nak buka. Sebab dia bagi button ni. Right, okay. Satu curve dan satu flat. And then dia bagi USB wire untuk kita charge kamera ni lah. Selain tu, so dia bagi benda ni, aku tak tahu orang panggil yang ni. Yang ni kalau kita letak dekat besi yang bulat tu, kita cakap macam tu lah. Okay. Oh ni bagi juga kita stiker pula. Apa ni? Tahu lah. Yang ni je aku tak tahu nak buka macam mana. Oh, ada dapat lagi. Tapi aku tak tahu nak buka. So maknanya dia bagi 2 curve dan 2 flat. And then dia bagi cover. Lens cover. Oh, ni waterproof case touch back door. So kita boleh juga guna ni untuk waterproof kalau nak masuk air, tapi it just 10 feet. Waterproof up to 10 feet. 3 meter je kita boleh. Then mount ini. SJCAM stiker, SJCAM manual. And then ni lah, nak buat lap. Baloi kan? Satu lagi, LCD screen protector. Dia bagi sekali yang ni, GoPro punya. Sorry. Buat ni, dalam mesti ada bateri. Macam cakap, memang akan bagi satu bateri tu, dan memang didatangkan sekali. Kamera dia ada screen, dan belakang ni sebenarnya touch tau. Kat sini slot untuk USB, dan untuk kita letak slot memory card. Okay, yang ni atas ni button O untuk, aku tak tahu apa function dia, sekejap lagi aku test. And then yang ni button untuk setting bawah ni, and then yang ni button untuk on off. So nanti aku akan test yang ni satu video. Memang aku akan test semua benda ni atas motor. Kita tengok dia punya kamera ni okey tak okey kan. Okey, aku nak share pula pasal memory card ni. Kita kena ambil yang dia selalunya dia akan tulis tau dekat situ. Dia ni 4K UHD, yang ni untuk action. Nampak? Setting.
everything. Ni tu. Dan sesuai untuk drone, sesuai untuk action cam 4K HD. Kalau kita pergi kedai tu, kita tanyalah macam, okay, saya nak memory card yang sesuai untuk action camera. Saya nak serta bagi tahu dia GoPro lah kan. Dan kalau boleh, kalau untuk memory card ni, hampa ambil yang memory yang besar sikit. Kalau nak buat video lah, kalau just nak untuk takat gambar je kan, tapi tak mungkin kan. Dia ikutlah, ikut kemampuan lah nak ambil yang mana. Tapi better percaya yang memang dia tulis detail, memang dia bagi detail dia kat sini sesuai untuk action camera. Kita nak ambil video untuk 4K. And then yang tu lah, kalau ada drone sesuai lah. Okay, aku rasa sampai di sini saja aku punya video, dan terima kasih kerana menonton video aku ni sampai habis. Walaupun aku rasa agak klise dah juga kan aku punya video. Okay, kita jumpa di next video. Terima kasih untuk subscribe aku punya video, aku punya YouTube SJCAM Dan dekat button di bawah. Subscribe dan tekan loceng untuk latest notification daripada aku. Dan jangan lupa untuk like, komen dan share. Dan jangan lupa juga untuk follow aku punya IG SJCAM Dan Official, dan aku punya FB page SJCAM Dan Official.